Apakah hukum tembak burung gagak? Tembak burung gagak. Nah, hukumnya al-umuru bimaqasidiha. Segala hukum itu bergantung kepada tujuan. Apa tujuannya? Gagak ini merosakkan harta benda, boleh tembak. Kera ini merosakkan tanaman, boleh tembak. Nampak lagi? Tapi kalau tak ada sebab, saja-saja nak tembak, tak boleh. Malainkan hayawan ghairu muhtaram. Hayawan yang tidak dihormati syarak, tak tumbuh mudarat. Bila-bila masa boleh bunuh. Contoh, tu yang ekor cokeng dah tahu, ngepik dua. Warna hitam. Hal lagu Still Loving You, benda? Scorpion, color jengking. Lagi, ular berbisa. Tak tunggu gigi orang. Jumpa, boleh bunuh. Bahkan Nabi benarkan kita membunuh ular dan kala jengking di dalam semayang. Tengah semayang boleh. Nampak? Tapi kalau binatang yang tidak memudaratkan, maka tak boleh saja-saja bunuh. Melainkan ketika dia memudaratkan. Sebab tu anjing bukan sunat bunuh. Anjing najih je, tak sunat bunuh. Kita salah faham. Nah, anjing tak sunat bunuh. Anjing binatang yang najis. Tak boleh masuk dalam rumah, tak boleh peluk cium. Dan ni ramai dah awet-awet pakai tudung peluk anjing. Maka bukan amalan Nabi. Nabi tak buat. Dia buat yang Nabi tak buat. Dia buat yang orang kafir buat. Jangan ikut. Kita tak boleh ikut. Kita nak ikut yang Nabi buat. Okey? Anjing yang sunat bunuh dua jenis ya. Dalam dunia ni banyak anjing. Ada anjing comel, ada anjing hudu, ada anjing muka panjang, muka pendek, hidung macung, hidung kepek, telinga panjang, telinga kepek, telinga nak. Macam-macam hak, bulu keriting, bulu panjang macam bulu. Tak. Dua saja yang sunat bunuh. Yang pertama, anjing yang gigit orang. Rottweiler, terkam orang tu, terkam orang ni, sunat bunuh. Dan yang kedua, anjing yang bercakap sendiri. Dia duduk seorang cakap. Anjing cakap sendiri tu anjing apa Ustaz? Anjing gila lah dia cakap seorang. Faham lagi? Kenapa sunat bunuh anjing gila? Dia bawa penyakit. Nampak? Ada sebab. Soalan seterusnya.